kaki laku. Alfa. Tak ada kod 02. Sakit gila. Sakit gila lagi dah. Kita pakai Fashion Bro 3D Pro Atlas Palette Maybelline. Dah lah. Satu pagi.
dah ready nak rap. Macam punya base. Bas, sini come and test. Apa tu? Kuda dalam litar, kura-kura ramai coba jadi singa. Lihat aku terkira Berani duduk tepi. Hey, klik action lebih kurang tak sebab madu dia sebab selalu dalam air. Lepas tu matikan.